Salam Malaysia Madani dan salam maju jaya. Pantanganku gendahing Datuk Philip Lasimbang, Penerigahon Yayasan Bing Rakyat. Pantanganku gendahing Haji Raisin Saidin, Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Puan Haji Aminah Awang Besar, Pengarah IPP Sabah. Tepinai Doti Asing, Pengarah IPJ Keningau. Tepinai Haji Harun Haji Sarail, mewakili Pengarah IPJ Kampus Ken. Tepinai Dr. Ruzita Buyo, mewakili Pengarah IPJ Kampus Gayang. Tepinai Saiful, Pengurus Besar Yayasan Bing Rakyat. Tepinai Puan Rita Lasimbang, Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Bahasa Kadazan Dusun. Pegawai-pegawai kanan sektor pembelajaran JPN Sabah, pensara-pensara IPJ, kampus Ken dan kampus Kiningau, para pengetua, guru besar, semua yang terlibat, termasuk pimpinan tertinggi Yayasan Bahasa Kadazan Dusun, Insan Pewagu, Kebisanangan Kematian Senang. Masiko ginawaku datadaw baina na kampai di kayu, naka sempuro da kayu, kapintak ditit ababayan, ketimpunan kapai maganan, modul buku kerja boros Kadazan Dusun tahun 45 dan 6 negi kanibol boros Bahasa Kadazan Dusun datadaw baina. Pasikaw negi kumada KLF, kumada Jabatan Pendidikan, tunakano da minagi tatabang, minagi sesongkuro data mina papanaw data babayan diting. Tapi naik kami izinkan saya meneruskan ucapan ini dalam bahasa kebangsaan. Saudara dan saudari, pada tahun 2022 kumpulan panel penggubal dan penulis yang terdiri daripada guru-guru Bahasa Kadazan Dusun telah berjaya menggubal dan menulis modul buku kerja Bahasa Kadazan Dusun tahun 4. Kejayaan penerbitan buku ini adalah atas usaha dan sokongan padu daripada KLF dengan bimbingan dan panduan daripada KPM. Kini modul buku kerja tersebut sudah diedarkan di seluruh Sabah dan mendapat sambutan yang sangat-sangat baik daripada guru-guru Bahasa Kadazan Dusun. Berdasarkan penilaian daripada KPM, impak program adalah sangat positif. Kebanyakan guru Bahasa Kadazan Dusun mengatakan modul kerja ini, buku kerja ini amat membantu dalam proses pengajaran dan pembelajaran. Sehubungan dengan itu, atas permintaan daripada guru-guru BKD di seluruh Sabah, KLF telah meneruskan penerbitan modul buku kerja tahun 5 dan 6 bagi memenuhi keperluan dalam pengajaran dan pembelajaran BKD di sekolah-sekolah. Maka pada bulan 7 yang lepas, melalui tajaan Yayasan Bing Rakyat, KLF dengan kerjasama Jabatan Pendidikan telah mengadakan bingkil penulisan modul buku kerja tahun 5 dan 6 bagi guru BKD di Kota Kinabalu. Seramai 12 panel penulis, seorang pelukis, seorang perika bentuk, 2 editor dan seorang ketua editor telah menyertai bingkil penulisan dan penerbitan buku ini. Matlamatnya adalah telah berjaya dicapai, yaitu menyiapkan dengan jayanya manuskrip modul-modul tersebut. Saya dipahamkan buku-buku kerja ini adalah up to date, yang mana mengikut kurikulum standar sekolah rendah yang diterbit oleh bahagian pembangunan kurikulum KPM. Selain itu, terdapat QR code yang melengkapi aktiviti kemahiran mendengar dan bertutur dan terdapat dalam buku-buku ini, dan juga halayan jawaban bagi memudahkan guru-guru dan para murid menggunakan buku-buku ini nanti. Syabas dan tahniah saya ucapkan kepada KLF, JPNS dan YBR dan pasukan penerbitan karena telah berjaya menerbitkan modul buku kerja ini, dan seterusnya telah menambah bahan-bahan sokongan bagi memenuhi keperluan guru-guru dan murid di BKD di sekolah-sekolah di seluruh Sabah.
Dalam kesempatan ini saya ingin berkongsi satu berita gembira, yaitu para pelajar yang mengambil kertas bahasa Kadazan Dusun dalam Sijil Pelajaran Malaysia SPM telah menunjukkan prestasi keputusan SPM yang memberangsangkan. Keputusan telah meningkat sebanyak 0,45% pada tahun 2022 berbanding pada tahun 2021, yaitu pada 99,45%. Tahun 2022 99,9%, tahun 2021 99,45%. Tahniah kepada semua. Tapi Neko Ngawi, saya menghargai ucapan yang telah disampaikan oleh saudara pengarah pendidikan tadi dan juga saudara pendehing pengurusi Yayasan Bing Rakyat tadi. Saya selalu mengingatkan diri saya dan ingatkan rakan-rakan yang selalu bersama-sama dengan saya dan juga kepada rakyat kita. Kita ada sekurang-kurangnya 3 bahasa yang perlu kita kuasai. Bahasa kebangsaan itu wajib sebagai warga negara kepada mana-mana negara. Keduanya bahasa ibunda, bahasa ibu dan bapak kita sendiri. Dan yang ketiga, bahasa antarabangsa. Hari ini saya lontarkan satu situasi yang sangat praktikal. Saudara pengarah menyebut tadi betapa mencabarnya mengurus penerbitan ataupun kurikulum BKD ini. Bermula di rumah. Saya ada 3 bahasa ibunda di rumah kalau digunakan sepenuhnya. Ibu saya dari Kota Belud di Kampung Kiau, sudah tentu bahasa Dusun Kiau itu akan saya gunakan. Bapak saya pula daripada Pinampang Propa di Pinampang, dan sudah tentu bahasa Kadazan Pinampang itu saya guna bila berada di Pinampang. Dan istri saya pula dari Telupit dengan bahasa Telupitnya yang memang lagunya lain dan sebutannya sangat lain sekali. Sebab itu bukan mudah juga memupuk penggunaan bahasa ibunda ini di rumah. Dan saya sangat bersyukur dan berbangga bahasa Kadazan Dusun ini ada di sekolah-sekolah kita di seluruh Sabah, karena inilah yang mungkin akan menentukan anak saya nanti gugur itu bahasa ibunda yang mana satu dia pakai. Bahasa nininya di Kiau, bahasa datunya di Pinampang, atau bahasa ibunya daripada Telupit. Tapi saya tahu apa yang digunakan di sekolah-sekolah, dan mungkin itulah bahasa ibunda yang anak saya akan guna bila berkomunikasi dengan ahli keluarga saudara Mara dan kawan-kawannya bila berada di sekolah nanti. Saudara dan saudari, pada pandangan saya, pewujudan ataupun dengan adanya subjek BKD di sekolah ini, pada saya ia satu manifestasi kepada tuntutan rakyat Sabah pada tahun 60-an yang menuntut supaya adat resam ini dihormatkan sebagai satu asas tuntutan kita menubuhkan negara baru Persekutuan Malaysia. Dan hari ini sudah diwujudkan, dan ia harus kekal dalam sistem pendidikan. Walaupun banyak pandangan-pandangan sampai hari ini, saya masih menerima berbagai pandangan tentang subjek PKD ini, tetapi hanya sudah melalui satu proses yang begitu lama sekali, sudah dirumus, dikongsi oleh saudara pengarah tadi, dan ianya harus kekal. Kita tidak boleh menoleh ke belakang, berbincang sekali lagi etnik bahasa mana yang harus digunakan sebagai bahasa standar dalam PKD ini. Apa yang ada, saya pikir itulah yang perlu diteruskan karena proses dan sejarah yang begitu lama. Dan selagi mana saya berada di dalam pentadbiran kerajaan, terutama dalam kabinet, saya akan mempertahankan subjek bahasa Kadazan Dusun yang ada sekarang, sambil kita menerima mengalukan pandangan yang lain. Kita boleh adakan tadika masing-masing, tapi yang begini sekarang ini harus dikekalkan, saudara dan saudari. Saya juga ingin
mencadangkan karena hari ini ada Karnival Bahasa Kadazan Dusun. Tahun hadapan saya juga telah mencadangkan semasa Karnival BKD di Kuta Belut tempoh hari untuk diadakan di peringkat negeri, dan Kementerian Usahawan melalui Yayasan Bingkai Rakyat boleh menjadi sebahagian daripada pelaksanaan program tersebut. Dalam pengisian tersebut saya cadangkan dua perkara. Pertama, kita perkenalkan anugerah pendidikan BKD menghargai jasa-jasa mereka yang terlibat di dalam memastikan BKD ini masuk di dalam sekolah-sekolah kita. Sudah disebut pengarah tadi, kenapa kita tidak beri anugerah masa BKD. Keduanya, kita beri anugerah beasiswa ataupun pembiayaan pendidikan untuk anak-anak murid kita yang akan melanjutkan pelajaran ke pengajian tinggi, terutama di UPSI yang menawarkan subjek pengajian Bahasa Kadazan Dusun. Saya tahu Yayasan Bingkai Rakyat ini diletakkan di bawah tanggung jawab saya, tapi ini cadangan saya. Saya tidak mau istilah mengarah, yayasan memberi arahan, tetapi cadangan saya. Tapi saya mati yakin Yayasan Bingkai Rakyat akan terima baik cadangan ini untuk dilaksanakan pada tahun hadapan. Saudara dan saudari, saya juga pada tahun 2012 saya buat satu buku ringkas. Antara lainnya dalam buku itu, dalam sudut kepimpinan, saya menulis sumbangan pemimpin-pemimpin terdahulu kita yang menjadi sebahagian daripada BKD ini berada di dalam sekolah. Saya pikir ada dua yang kita perlu kongsi. Pertama, political will pemimpin kita dahulu. Saya pikir Tan Sri Bernard juga perlu diberi penghargaan yang sangat besar dalam perkara ini, karena beliau memastikan semasa Tan Sri Sulaiman Daud, Datuk Sulaiman Daud dulu Menteri Pendidikan, beliaulah yang telah mendapatkan mata pelajaran ini, dan kemudian disusuli dengan kesatuan pendidikan, apa yang disebut saudara pengarah tadi. Bukan mudah, tetapi peranan pegawai-pegawai pendidikan, peranan guru-guru yang memastikan kurikulum itu dapat diperkasakan dengan hanya satu standar bahasa saja yang digunakan. Dan itu sebabnya saya berharap tahun hadapan jasa-jasa mereka ini boleh diberi penghargaan. Karnival Bahasa Kadazan Dusun adalah masa yang sesuai untuk kita menyampaikan penghargaan tersebut. Sudah tentu dalam kita memperkasakan subjek ini, sudah tentu akan ada saja cabarannya dan bukan mudah. Contohnya cabaran pembekalan guru-guru di sekolah menengah. Daripada UPSI mungkin satu-satunya universitas yang boleh membekal, dan mungkin di UMS juga sekiranya ada. Dan itu sebabnya saya cadangkan tadi ada satu beasiswa ataupun dana siswa daripada Yayasan Bingkai Rakyat ini untuk menggalakkan lepasan SPM yang mengambil subjek BKD ini untuk melanjutkan pelajaran ke UPSI dalam bidang yang sama, pengajian Bahasa Kadazan Dusun, supaya dapat dibantu prosesnya. Mungkin saudara pengarah nanti boleh bantulah. Saya tahu prosesnya mungkin agak memakan masa juga untuk mereka ini dilantik ke perkhidmatan nanti selepas tamat pengajian di UPSI, tetapi sebagai galakan supaya lebih ramai anak-anak bangsa kita ini, Yayasan Bingkai Rakyat kena bantu. Dan selagi Yayasan Bingkai Rakyat berada di bawah tanggung jawab saya berharap pengurusinya dan pengurus besarnya sependapat dengan cadangan saya ini dan dapat dilaksanakan bermula pada tahun hadapan. Saudara dan saudari, saya pikir itu saja yang sempat saya fungsikan pada hari ini. Ini bukan pertama kali dan sudah tentu bukan yang kali terakhir kita dapat mengadakan perjumpaan program seperti ini, di mana saya boleh menjadi sebahagian daripada program pemerkasaan Bahasa Kadazan Dusun ini. Ini adalah perjuangan pribadi saya, ini adalah tanggung jawab saya sebagai rakan dalam masyarakat, dan ini kehadiran saya pada hari ini adalah
bukti komitmen kita harus bersama-sama di dalam perjuangan ini. Guru saya juga ada di sini, Cikgu Fidelis. Beliaulah hampir setiap hari WhatsApp saya, tegur, bagi pandangan, bagi cadangan. Dan selagi mana Cikgu Fidelis selalu ingatkan saya tentang tanggung jawab itu, saya akan laksana dengan sebaik-baiknya. Dengan sokongan dan kerjasama saudara-saudari, saya amat yakin PKD ini dan isu-isu yang kita hadapi akan kita dapat tangani dengan sebaik-baiknya pada masa-masa akan datang. Tapi naik kongawin san pewagu, konsiko, ketolodan kumat tensanan, kumat KLF, Jabatan Pendidikan, donakan udah mina papanau data babayan diti, maya ada sepedung di kayu, maya ada senduan, marakat mata lesawat, mangai takaudi payumagana iti, pelancaran modul buku kerja bahasa Kadazan Dusun tahun 45 dan 6, menegi kanibul beres Kadazan Dusun data dawapaina. Makasih, salam Malaysia Madani dan salam maju jaya. Masih